Bahasa Melayu telah mengalami evolusi tulisan yang panjang selari dengan perubahan zaman dan pengaruh luar. Antara sistem tulisan yang pernah digunakan ialah Palava dan Kawi yang dipengaruhi oleh tamadun India dan digunakan dalam batu bersurat awal untuk mencatat kegiatan pemerintahan dan agama. Kemudian muncul tulisan Jawi hasil adaptasi huruf Arab yang menjadi medium utama penyebaran ilmu, agama Islam dan pentadbiran kerajaan Melayu. Apabila pengaruh barat meningkat, sistem rumi diperkenalkan dengan pelbagai bentuk ejaan seperti zakba dan rumi kongres. Sebelum diseragamkan menjadi rumi bahasa Melayu moden yang digunakan hingga kini, setiap sistem tulisan ini mempunyai peranan penting dalam membina identiti bangsa daripada warisan dan keagamaan hingga kemajuan dan globalisasi. Namun, semuanya berdepan cabaran untuk dipertahankan dalam arus modernisasi, pendidikan dan media sosial. Tulisan Pallava ialah antara sistem tulisan terawal yang mempengaruhi perkembangan bahasa Melayu Tulisan ini berasal dari dinasti Pallava di selatan India sekitar abad ke-4 Masihi dan dibawa ke alam Melayu melalui perdagangan serta pengaruh agama Hindu-Buddha Antara bukti kewujudan tulisan ini dapat dilihat pada batu bersurat kedukan bukit dan batu bersurat talang tua yang menggunakan bahasa Sanskrit dan Melayu Kepentingan tulisan Palawa amat besar dalam membina identiti bahasa Melayu Ia menjadi asas kepada tulisan-tulisan selepasnya seperti Kawi dan Jawi yang kemudian membentuk sistem bahasa Melayu bertulis yang lebih tersusun. Tulisan Palava menunjukkan bahawa bangsa Melayu telah lama memiliki kesedaran ilmu, peradaban dan ke keupayaan untuk merekodkan bahasa sendiri. Ia juga menjadi simbol keagungan intelektual dan identiti budaya yang menghubungkan bangsa Melayu dengan sejarah Asia Selatan dan dunia tamadun kuno. Tulisan Jawi merupakan hasil adaptasi dan modifikasi huruf Arab untuk menulis bahasa Melayu. Ia memainkan peranan penting dalam sejarah perkembangan tamadun Melayu, khususnya di Tanah Melayu. Antara bukti paling awal kewujudan tulisan Jawi dapat dilihat pada batu bersurat Terengganu yang bertari 702 Hijrah atau 1303 Masihi yang mengandungi teks dalam bahasa Melayu bertulisan jawi. Sejak itu, tulisan ini berkembang pesat seiring dengan penyebaran agama Islam terutamanya melalui institusi pendidikan seperti sekolah pondok, penulisan kitab-kitab agama serta urusan pemerintahan kerajaan Melayu klasik. Jawi bukan sahaja menjadi wahana ilmu dan komunikasi tetapi juga menjadi lambang peradaban serta jati diri bangsa Melayu yang berakar pada tradisi Islam. Dari segi kepentingannya, tulisan Jawi berperanan besar dalam membina identiti bahasa Melayu dan memperkukuh kepribadian bangsa. Ia menjadi simbol Muslim Melayu serta digunakan secara meluas sebagai medium dalam penulisan kitab agama, surat menyurat kerajaan, hikayat dan karya kesusasteraan Melayu klasik. Penggunaan jawi terus membezakan budaya dan identiti Melayu Nusantara daripada kebudayaan lain. Menjadikannya satu warisan tulisan yang mencerminkan keunikan hubungan antara Islam dan Melayu. Justeru, pemeliharaan dan penghayatan tulisan jawi amat penting bagi memastikan kesinambungan identiti bangsa dan warisan ilmu Islam terus terpelihara. Tulisan Rumi bahasa Melayu merupakan sistem tulisan yang menggunakan huruf Latin dan kini menjadi tulisan rasmi serta utama dalam pelbagai bidang di Malaysia. Ia digunakan secara meluas dalam sistem pendidikan, pentadbiran, media dan urusan harian rakyat. Perkembangan tulisan Rumi bermula sejak kedatangan kuasa penjajah barat seperti Portugis, Belanda dan Inggeris yang memperkenalkan huruf Latin kepada masyarakat tempatan. Pada awal penggunaannya, sistem ejaan Rumi tidak seragam kerana setiap pihak menggunakan kaedah ejaan tersendiri seperti sistem Wilkinson, Zakba dan Kongres. Namun begitu, bagi memastikan keseragaman dalam penulisan, Malaysia dan Indonesia telah mencapai persetujuan untuk menyatukan sistem ejaan Rumi pada tahun 1972 melalui pelaksanaan sistem ejaan Rumi baharu bahasa Melayu yang digunakan hingga ke hari ini. Tulisan Rumi memainkan peranan besar dalam membina identiti bahasa Melayu. Ia menjadi medium utama penyebaran ilmu kerana digunakan dalam buku teks, bahan ilmiah dan media pendidikan. Penggunaan huruf Latin juga memudahkan bahasa Melayu diterima di peringkat antarabangsa, sekaligus menjadikannya lebih mudah dipelajari oleh bangsa lain. Antara cabaran utamanya ialah kesukaran memahami dan membaca tulisan kuno kerana ia hanya digunakan oleh golongan bangsawan serta rahib pada masa lalu menyebabkan masyarakat umum tidak mengenalinya. Selain itu, kekurangan sumber rujukan dan bahan bertulis dalam tulisan palava menjadikan usaha pengkajian dan pemeliharaan warisan ini semakin sukar. Generasi muda kini kurang terdedah kepada bahan bacaan dalam tulisan jawi menyebabkan mereka sukar membaca dan menulisnya dengan lancar. Kekurangan bahan bacaan moden seperti buku, majalah dan kandungan media sosial dalam Jawi turut menyumbang kepada penurunan minat masyarakat terhadap tulisan ini. Dalam kehidupan harian, tulisan Jawi sering dilihat sebagai elemen tradisi atau agama semata-mata, bukan sebagai medium komunikasi umum. Akibatnya, Penggunaan Jawi hanya terbatas pada papan tanda, dokumen rasmi tertentu atau konteks keagamaan. Namun, tulisan Rumi kini berdepan pelbagai cabaran dalam era globalisasi dan teknologi moden. Antara cabaran utama ialah penyalahgunaan bahasa di media sosial seperti penggunaan singkatan dan ejaan tidak baku. Selain itu, fenomena pencampuran kod antara bahasa Melayu dan Inggeris semakin menular dalam kalangan generasi muda. Kekurangan guru bahasa Melayu yang mahir turut menjadi cabaran kepada pemantapan penggunaan bahasa baku di sekolah. Dalam sektor ekonomi dan pentadbiran pula, dominasi bahasa Inggeris menyebabkan bahasa Melayu sering dipandang kurang bernilai dari segi komersial. Kesimpulannya, semua sistem tulisan yang pernah digunakan dalam bahasa Melayu sama ada Palawa, Jawi maupun Rumi mencerminkan evolusi dan keunikan tamadun Melayu dari zaman ke zaman. Setiap tulisan membawa peranan tersendiri dalam menyampaikan ilmu, budaya dan identiti bangsa. Walaupun bentuk dan penggunaannya berubah, mengikut perkembangan masa, tujuan utamanya tetap sama, iaitu untuk menjadi medium komunikasi dan penyebaran ilmu dalam masyarakat. Masyarakat perlu terus menghargai dan memelihara semua bentuk tulisan ini agar warisan bahasa Melayu kekal lestari serta terus menjadi lambang jati diri bangsa di persada dunia.